Selamat sejahtera. Hampa dah dipanggil untuk temu janji vaksin. Mari kita tengok macam mana proses vaksinasi ni. Untuk makluman hampa, ada 5 stesen untuk proses vaksinasi. Okey, kat stesen pertama, hampa kena ambil suhu dan juga saringan gejala. Kalau dah lepas saringan ni, hampa boleh pergi ke stesen seterusnya untuk pendaftaran. Kat stesen ketiga, ada doktor yang akan bagi penerangan ke hampa dan juga dapatkan tanda tangan untuk persetujuan imunisasi ni. Ha, lepas daripada tu, barulah hampa akan dapat suntikan vaksin tu. Jangan risau, tak sakit pun. Lepas hampa kena suntik tu, jangan balik dulu tau. Hampa akan dipantau dulu selama 15 minit. Okey, dah pun selesai proses vaksinasi. Lindung diri, lindung semua. Ingat, hampa boleh bantu Kedah menang.